Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya akan menyambung perkongsian saya dalam panduan penyelidikan-penyelidikan dengan tajuk siri keempat, sorotan kajian, analisis kritikal. Jadi saya akan berkongsi sedikit bagaimana dari aspek kita menjalankan atau menyediakan penulisan sorotan kajian. Uh, dan yang saya fokuskan adalah mengenai analisis uh, kritikal. So uh, kalau kita lihat, um, selalunya di dalam sesuatu tesis kita menyediakan uh, paling minimum uh, penulisan sebanyak lima bab, dan salah satu bab yang paling penting adalah bab sorotan kajian. Walaupun sebahagian daripada kita sebelum ini merasakan Sorotan kajian merupa, bukan merupakan sesuatu yang penting tetapi sebenarnya sorotan kajian amat penting dan selalunya saya menggalakkan pelajar saya untuk menyediakan sorotan kajian terlebih dahulu sebelum menulis bab satu. Okay, mari kita berkongsi bagaimana menulis suratan kajian dengan cara yang terbaik, uh, efisien dan pantas InsyaAllah saya berkongsi okay, uh, Apa itu suratan kajian? Uh, kalau kita lihat suratan kajian ni adalah kita memilih dokumen Kita pilih dokumen yang telah ada dalam bentuk cetakan ataupun uh, bukan cetakan Mengenai topik tertentu yang kita nak jalankan kajian dan dokumen ini boleh berbentuk artikel, boleh berbentuk uh, laporan eh, Yang mana dia mengandungi maklumat, idea, data, bahan bukti Dari sudut pandangan uh, tertentu bagi memenuhi tujuan tertentu lah Kadang-kadang kita tahu artikel itu mempunyai tujuan tertentu Jadi uh, dia menulis berdasarkan tujuan yang ingin disampaikan Mengenai sesuatu topik yang kita nak kaji Dan bagaimana topik itu dapat kita harus kita selidiki dan kita laksanakan kajian secara uh, berkesan dan kita perlu menilainya dan sorotan kajian ini juga sebenarnya melihat kepada penilaian yang berkesan eh, ke atas dokumen-dokumen atau artikel-artikel yang kita baca yang berkaitan dengan uh, penyelidikan yang diusulkan. Jadi dia bukan setakat, suratan kajian ini bukan setakat mengambil um, sebarang penulisan masukkan ke dalam bab dua. Tidak. Dia melibat kepada proses penilaian, pembacaan yang kita akan berkongsi nanti cara-caranya. Apakah langkah-langkah penyediaan uh, suratan kajian? Ini adalah langkah-langkah yang saya cadangkan. Pertama, kita kena kenal pasti fokus kajian kita apakah kajian yang ingin kita laksanakan mungkin kita ingin melaksanakan tentang uh, pembelajaran dalam talian ketika covid-19 itu mungkin kita punya fokus kajian kemudian kita rancang eh susunan penulisan sorotan kajian kita ini kita rancang bagaimana kita menulis uh, bab dua kita tersebut eh bab dua. dan penulisan ini perlu meyakinkan kemudian kita dapatkan bukti fakta eh sokongan daripada kajian lalu okay, dan kita perlu kritikal dalam memilih fakta dan bahan bukti ini. Kemudian kita buat dan sintesis rumusan, kita buat satu rumusan dari pengalaman kita dan juga dari pandangan kita secara kritikal ke atas artikel-artikel yang kita baca dan kemudian kita perlu semak semula semak semak semak. Mengapa kita perlu semak? Ketika kita menyediakan uh, sorotan kajian ini untuk uh, kertas cadangan penyelidikan. Mungkin pada ketika itu uh, kita tidak menyentuh beberapa perkara baru dan seterusnya kita pergi dengan proses memungut data dan bila kita telah pungut data kita dapat satu Uh, dapatan yang lain Yang tidak pernah kita uh, Dapati ketika kita Membaca kajian-kajian yang lalu Jadi disebabkan itu mungkin ada kemungkinan Kita perlu uh, mengemas Kini, ya, kita perlu semak Semula ya, penulisan bab dua Kita sehinggalah di hari akhir Kita uh, Menjilid tesis kita. Jadi tesis ni sebenarnya tak pernah selesai eh kita kena faham. Jadi tinjauan uh, literature ini kena lihat dia bukanlah sekadar ringkasan sumber semasa. Kita harus juga menyuarakan pendapat kita. Ya bukan bukan kita melaporkan sahaja kajian lalu, tidak. Kita harus me menyatakan suara pendapat kita dan menyatakan sesuatu yang baru eh mengenai analisis kritikal dokumen yang telah kita kumpulkan. Ha, itu yang kita kena faham dan saya telah berkongsi sebelum ini contoh susunan uh, bab dua. ini contoh yang saya ingin berkongsi balik yang mana kalau kita nak menyusun tu kita susun dengan keadaan kita menghalakan pembaca atau penilai ke arah eh, fokus kajian kita. Okey, terdapat pelbagai alatan sorotan kajian berdasarkan uh, uh, tugas yang kita laksanakan. Sebagai contoh, ketika kita mencari artikel dan bahan, ya, kita boleh menggunakan Google Scholar, kita boleh menggunakan Scopus, Web of Science, sebarang database yang ada, eh, pangkalan data yang ada. Ketika kita mengurus eh, uh, sorotan kajian tersebut eh, untuk tujuan citation, kita boleh guna Mendeley, EndNotes dan ketika kita ingin menulis citasi, citasi dari segi stylenya, mungkin kita boleh merujuk APA format, UTM format, UTM style, Chicago style dan sebagainya Dan ketika kita membuat tata Kita mengemak eh, tata bahasa Dan penulisan kita, kita boleh merujuk Dewan Eja untuk Ejaan Even Microsoft Word pun, sekiranya kita menulis Dalam bahasa Inggeris, Microsoft Word Kan ada grammar checker, uh, spelling checker Dan boleh membantu dan ketika kita menyusun idea itu kita boleh menggunakan alatan seperti atlas T kita boleh menggunakan Microsoft Word saya menggunakan Microsoft Word untuk buat penulisan ke atas penyusunan idea di dalam bab 2 jadi mana yang selesa tidak ada sesuatu yang rigid di sini yang penting bergantung pada keselesaan masing-masing okey ada pelbagai jenis tinjauan eh, tinjauan uh, literature yang kita boleh buat yang mana di kita tahu sekarang seperti literature review, critical review, integrative review, mapping review, eh. uh, meta analysis ini uh, uh, pada tahap yang lebih tinggi lah. mixed studies review, mixed method review boleh kita gunakan eh dan Tujuan utamanya biasanya kita ingin mencari fokus kajian ya dan pelbagai teknik boleh kita buat dari segi analisis seperti content analysis, citation analysis, meta analysis, systematic review, future research and limitation untuk kita mendapatkan apakah fokus kajian yang akan membawa kepada permasalahan kajian. Okay. Yang saya nak fokuskan hari ini adalah analisis kritikal. InsyaAllah agak mudah untuk kita lakukan. Apa dia analisis kritikal? Analisis kritikal ni adalah kita menilai secara kritis terhadap argument, eh, peristiwa sama ada secara moden atau ataupun sebelumnya sebarang karya yang kita baca sama ada uh, yang kita baca dalam bentuk cetakan atau tidak masalah sosial dan politik masalah covid-19 sekarang kita kita menilai secara kritikal dan ia adalah dalam bentuk permahatian dan penilaian yang subjektif yang mana kita menjam, menyatakan pendapat dan reaksi kita jadi kepada bakal guru di sana saya rasa anda mempunyai pengalaman yang luas terhadap uh, sistem pendidikan Malaysia Jadi di sinilah anda mula menyatakan pendapat masing-masing Ke atas eh, artikel yang telah dibaca uh, Dan secara amnya, uh, analisis kritikal membantu kita memahami sesuatu topik dengan lebih jelas Saya akan uh, berkongsi nanti bagaimana untuk melaksanakannya So analisis kritikal memerlukan tiga komponen utama Pertama adalah pemikiran yang kritikal kita perlu berfikir secara kritikal. Keduanya kita perlu membaca secara kritikal. Ketiganya kita baru boleh kita perlu menulis secara kritikal. Dan kemahiran ini percaya atau tidak sebenarnya ada di kalangan uh, anda semua cuma perlu diasah dan perlu dibiasakan. Eh? Kalau tidak kita kita ni adalah golongan dewasa, profesional, eh? para guru, pendidik. Saya rasa anda mempunyai kemahiran ini. Eh? Cuma bagaimana ingin menggunakannya. Okey. Bila kita membuat analisis kritikan uh, art uh, articles, kita menjawab beberapa perkara. Apa yang kita jawab? Apakah objektif kajian ini? Kajian dalam artikel tersebut. Apakah adakah jelas kaedah yang digunakan dalam pengumpulan maklumat bagi di dalam artikel tersebut? Ada ada tak dinyatakan sampel yang digunakan dan ruang lingkup penyelidikan pada skop yang mana? Apa penemuan kajian tersebut? Apakah hujah anda mengenai penyelidikan tersebut, di sinilah anda mengumumkan suara anda, pendapat anda Bukan hanya mendapatkan sesuatu daripada artikel yang dibaca Kerana bagaimana penyelidikan yang dibaca itu berkaitan dengan penyelidikan anda Bagaimana nak dikaitkan dengan penyelidikan anda Suka saya memberikan nasihat penulisan bab 2 sorotan kajian bukan mengambil semua penulisan masuk ke dalam bab 2 Eh kalau itu dibuat di peringkat awal tak apa. Eh saya pun buat dulu begitu. Ambil dulu masuk, masuk, masuk tapi lepas itu kita mula membaca dan kita mula mengeluarkan mana-mana yang tidak bermakna, tidak menyokong kajian kita. Ha, jadi itu proses yang perlu dilihat. Dia bukan semata-mata copy paste masuk semua. Eh. So kalau kita melakukan sorotan kajian secara kualitatif uh, uh, antara kaedah yang boleh kita gunakan kita mungkin boleh menggunakan kaedah carta seperti mana yang saya tunjukkan di sini atau kita panggil juga concept map ataupun matrix concept eh, yang mana kita ada kolom, kita ada columns yang mengandungi konsep yang kita ingin lihat dan kita ada rows ataupun baris untuk kita meletakkan artikel-artikel yang kita baca eh dan pencarian literature yang kita boleh buat sebagai contoh yang saya kongsi ini. Eh, kita boleh lihat, kita boleh mencari sebarang artikel dari segala-gala jenis jurnal yang ada. Dari uh, uh, database pun boleh. Dan kita senaraikan eh database uh, dari mana artikel itu datang dan databasenya Dan yang kita kenal pasti berdasarkan keyword. Contohnya kalau anda menggunakan Google Scholar atau Scopus, type keyword kat situ. Um, mungkin Uh, teaching and Learning during COVID-19, eh, itu yang kita dapat dan keluar katakan 120 artikel, tetapi dalam 120 artikel itu berapa yang kita pilih untuk kita bincangkan di dalam bab dua kita? So kita buat table begini untuk untuk kita uh, kata orang me, uh, me, uh, memastikan bahawa kita melalui satu proses yang sistematik. Saya bagi contoh beberapa yang telah pelajar saya buat. Yang biasa yang kami buat, kami letakkan dalam bentuk uh, jadual seperti begini dan kita ada roles. Roles adalah kajian-kajian uh, yang kita lihat. Kemudian kami melihat kepada research purpose apakah tujuan kajian itu, apakah dapatannya dan apakah jenis eh, per, perancah atau scaffolding yang digunakan. Sebab kami ingin membuat satu kritika analisis terhadap uh, uh, previous studies atau kajian-kajian dulu tentang problem solving atau tentang proses problem solving. Jadi itu yang kami buat dan antara penulisan yang kami buat boleh kami membuat satu rumusan seperti mana yang saya catat di sini. Minta maaf di sini tulis dalam bahasa Inggeris. Okay. So sebagai contoh eh student saya, pelajar saya ini menulis other than that you see that most studies from table one did not provide a frameworks that provide guidelines on how scaffolding might encourage student problem solving process most of the studies just reporting the effects of a scaffolding so kita membuat rumusan daripada table di sebelah sini and dan kita pun uh, meletakkan satu rumusan rather than reporting to the levels of problem solving process the more important issue is how to enhance student problem solving process for better learning. This issue call for a frameworks that can guide instructor to enhance student problem solving process. Ah, di sini lah kita cuba merumuskan, kita meletakkan suara dan pendapat kita. Kita cuba membawa kepada penulisan kita untuk menyokong bahawa pentingnya kajian kita. Nah, ini cara dia. Eh? So, cara yang kedua yang kita boleh buat kritikal analisis, kita kita dapatkan beberapa artikel sebagai contoh di sini kami cuba melihat uh, apakah teknik konten analisis yang kami boleh gunakan untuk membuat analisis ke atas uh, segala post-post pelajar di dalam forum. Jadi kita menyenaraikan jenis-jenis konten -jenis analisis model yang ada, kemudian kami cuba mengenal pasti konten analisis model yang digunakan dan kita melihat juga unit of analisis yang digunakan dan kita melihat dari segi konteks. Uh, educations dan juga levelnya dan dalam disiplin apa dalam subjek mana. So lepas tu kita membuat satu rumusan. For this study, iaitu kajian kami, the researcher utilised the content analysis models by G and Lens that originated from G to assess student problem solving process. This content analysis model is chosen due to the widely use of this content analysis model in the previous study. Jadi table ini, jadual ini telah menyokong mengapa kami memilih sejenis content analisis tertentu sahaja. Itu juga tujuan kalau kita nak membuat satu critical analysis atau analysis critical kepada kajian-kajian yang lalu. Okey. Jadi untuk kita sampai ke ke peringkat ini, kita memerlukan pembacaan yang kritikal. So pembacaan kritikal, apa yang perlu adalah kita sebagai pembaca perlu berinteraksi dengan teks Perlu ada perasaan bila membaca teks tu Saya tak nafikan, saya pernah melalui Membaca satu artikel yang panjang Kadang-kadang kita lost, betul eh? Kita lost, kita hilang panduan Di mana kita kata, eh tadi dah baca dua muka surat Apa yang dinyatakan dalam muka surat sebelumnya? Kita lost Terutama membaca artikel dalam bahasa Inggeris Tak apa, jangan risau eh? Bila kita baca setiap paragraf, kita catat di sebelah kanan Apakah poin dia? Jadi poin itu yang kita akan lihat balik. Dan kita membaca teks itu sebagai seorang penilai ilmiah, melihat kesajanaan artikel itu. Sebab kalau artikel itu tidak menyokong, mungkin ah uh, pemikiran atau school of thought yang ditulis dari artikel itu bertentangan dengan the school of thought yang kita gunakan dalam kajian, maka mungkin kita boleh tolak tepi tapi jangan terlalu uh, jangan tidak tidak lihat langsung kita perlu lihat tapi mungkin kita tolak tepi kerana ia tidak menyokong mungkin skop kajian kita ya eh, kita perlu membaca teks sebagai ahli akademik yang berwawasan dengan aliran pemikiran yang lain dengan mempunyai pandangan yang berbeza ha itu yang perlu kita buat ya eh, bila kita membaca secara kritikal dan bagaimana kita nak membaca sesuatu artikel secara kritikal So gunakanlah soalan-soalan ini antara yang kita boleh tanya apakah tafsiran dan kesimpulan pengarang disokong oleh bukti yang dikemukakan eh? jadi kita kita bertanya balik eh kita bertanya balik apa sebenarnya yang di, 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 di dinyatakan eh dalam artikel tersebut adakah terdapat bias kadang-kadang eh, artikel ada bias eh adakah ada cara lain agar data yang spesifik dapat kita tafsirkan Selain daripada bagian pengarang mendekatinya Adakah terdapat pemboleh ubah penting Yang ditinggalkan dalam kajian Sekiranya kita dapat tahu Mungkin dalam kajian kita Kita mengambil kira pemboleh ubah itu eh? Adakah setiap kesimpulan disokong oleh fakta Kalau tak disokong oleh fakta Mungkin juga nanti Kajian itu tidak berapa uh, kuat Strong dari segi Dari segi buktinya Maka kita perlu eh, Kita perlu mungkin melanjutkan eh, uh, uh, Kajian itu dalam kajian kita Adakah teks menggunakan sumber yang boleh dipercayai? Ya, ini memang penting ya di masa kini. Dan kita juga perlu melihat beberapa perkara seperti apakah persoalan atau masalah yang dikemukakan oleh pengarang dalam artikel. Itu yang kita tanya. Apa konsep utama dan bagaimana mereka takrifkan? Apakah teori, model dan kaedah utama yang digunakan dalam penyelidikan tersebut? Apakah kerangka yang digunakan? kerana kita ingin mendapat fakta-fakta bagi menyokong kajian kita. Apakah hasil dan kesimpulan kajian? Bagaimana artikel ini berkaitan dengan literatur yang lain sebab kita perlu menganalisisnya. Adakah ia mengesahkan, menambah, mencabar pengetahuan yang sudah ada? Bagaimana artikel ini menyumbang kepada pemahaman anda mengenai topik kajian anda? apa apakah pandangan hujah utamanya dan apakah kekuatan dan kelemahan penyelidikan yang anda baca. Eh, itu perkara-perkara yang kita lihat bila membaca artikel. Okay, itu mengenai pembacaan artikel. Setelah itu selesai, maka kita perlu ada kriteria atau bakat dalam penulisan kritikal. Dan penulisan kritikal ini sebenarnya lebih kompleks dan melibatkan lebih banyak perbincangan analisis dan penilaian. Dan penulisan artikel, eh, kalau kita lihat, melibatkan eh, me melibatkan bukti inquiry yang terbuka dan objektif mengemuka kealasan untuk mempertikaikan penemuan tertentu eh, memberi pendekatan alternatif eh, menyedari had keterangan sama ada bukti anda atau bukti yang diberikan oleh orang lain dan juga memikirkan masalah tertentu berhati-hati dan rendah hati dalam menulis eh, saya suka nak nyatakan dalam kita menulis sorotan kajian ni kita perlu rendah hati kita perlu humble kita perlu humble dalam keadaan di mana penulisan kita itu meyakinkan ah, bagaimana nak buat tu itu memerlukan pengalaman eh so kita menulis uh, kita juga perlu menulis kritikan dengan mencadangkan sudut pandang yang bebas eh. menggunakan frasa seperti boleh dikatakan bahawa ah, macam tu sudut pandangan alternatif mungkin Melihat isu ini pada konteks yang berbeza. Eh? Dan saya ada cadangkan beberapa perkataan yang boleh digunakan eh, dalam penulisan tersebut. Mungkin kita boleh menggunakan perkataan seperti Oleh yang demikian, maka Oleh kerana kajian-kajian lalu banyak membincangkan tentang eh, penggunaan pembelajaran dalam talian secara menyeluruh dalam dalam kalangan pengajian tinggi, maka kajian saya akan memfokuskan kepada penggunaan pembelajaran dalam talian di peringkat sekolah rendah ha, macam tu contoh eh oleh kerana Walau bagaimanapun so ayat-ayat ini kita gunakan eh, dalam penulisan kritikal dari perspektif lain tambahan pula persamaan yang dapat dilihat perbezaan yang dapat dilihat dari aspek teori x dari aspek teori yang lain, dari aspek pemikiran. Itu yang antara perkataan-perkataan kita boleh guna dalam kita menulis secara kritikal. Ya? Jadi kalau kita lihat sebenarnya, saya ulang, suka saya rumuskan balik bahawa sorotan kajian ini penulisannya perlu ditulis secara berhati-hati melibatkan tiga bakat ataupun kebolehan kita Pertama adalah pemikiran secara kritikal, melihat sesuatu secara kritikal. Kedua adalah pembacaan secara kritikal, eh, bagaimana kita nak membaca secara kritikal. Ketiga ialah kita perlu menulis secara kritikal. Dan antara teknik yang boleh kita gunakan, seperti mana yang saya nyatakan tadi, yang saya kongsi, adalah analisis kritikal. Eh. Dan kalau rasa bersedia untuk mencuba... Uh, teknik seperti uh, analisis meta Ataupun meta-analisis boleh Tetapi ia merupakan satu satu proses eh. uh, Analisis meta adalah merupakan satu proses yang komprehensif Yang selalunya uh, memerlukan lebih daripada seorang pekaji untuk melihat eh. Memerlukan ramai Tetapi boleh digunakan Dan antara yang popular juga sekarang ini Ada yang menggunakan systematic literature review Boleh ada tekniknya ada modelnya eh untuk digunakan. Jadi um, saya harap perkongsian saya ini bermakna untuk rakan-rakan uh, di sana mencuba uh, ataupun menghasilkan sorotan kajian yang sesuai untuk kajian masing-masing eh supaya uh, kita uh, supaya kajian anda dapat uh, dilaksanakan sebaik mungkin eh yang dirancang Eh, supaya menepati kehendak kajian dan masalah kajian dan saya harap eh, siri empat saya ini dapat membantu semua eh, dalam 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 mendapatkan eh, ataupun dalam menulis sorotan kajian yang sesuai dan seperti mana yang saya nyatakan sebelum ini selalunya saya menggalakkan pelajar saya membuat sorotan kajian terlebih dahulu sebelum mendapatkan ataupun mengenal pasti masalah kajian dan seterusnya membimbing ke arah menulis eh, objektif kajian dan persoalan kajian. So uh, saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini. Uh, saya harap dapat memberikan manfaat kepada semua seperti mana saya nyatakan sebelum ini. Mana-mana uh, yang baik, mana-mana ilmu yang saya berkongsi hari ini adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana yang tidak baik, mungkin tidak sesuai, eh, mungkin bertentangan dengan pendapat masing-masing. Saya anggap itu kelemahan saya sendiri. Eh. Jadi gunakanlah yang baik untuk tujuan masing-masing. Uh, sekiranya ada yang tidak sesuai, uh, tidak apa, eh, uh, mungkin sebagai satu ilmu baharu juga, pandangan baru dan saya doakan semuanya berjaya eh, dalam menyediakan uh, proposal kajian dan juga menyiapkan tesis kajian yang lain-lain, terutama para guru di sana sebab saya pun dulu bekas guru. Jadi saya kalau orang sebut tentang guru ni memang uh, tersentuhlah perasaan. Eh. Jadi uh, itu sahaja yang saya sampaikan. Terima kasih semua penonton uh, dapat bersama dengan saya di sesi-sesi akan datang kerana saya akan berkongsi sesi-sesi seperti uh, bagaimana untuk kita menentukan keedah kajian, ya, instrumen kajian, analisis data, uh, menjalankan kajian rintis dan sebagainya yang saya boleh berkongsi nanti. Insya-Allah, ya doakan uh, saya ada masa untuk berkongsi. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.